Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Afzia Zaman. Awani 7.45 kita mulakan dengan jenazah almarhum paduka ayahanda Sultan Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Ibni almarhum Sultan Abu Bakar Riayatuddin Al-Muazzam Shah selamat dimakamkan di Makam Deraja Pekan pada 4.35 petang tadi. Jenazah almarhum disemadikan bersebelahan pusara isteri baginda Tengku Ampuan Pahang Tengku Afzan Tengku Muhammad yang mangkat pada 29 Jun 1988. Mufti Pahang Datuk Seri Dr. Abdul Rahman Osman terdahulu mengetuai solat jenazah terakhir buat almarhum yang diadakan di Masjid Sultan Ahmad Shah yang terletak bersebelahan makam. Solat jenazah itu disertai kaum kerabat Pahang, pembesar negeri, barisan anggota mesyuarat kerajaan negeri Pahang dan ribuan rakyat. Ditempatkan di persada di tengah-tengah Balai Rung Seri Istana Abu Bakar juga tidak putus-putus diziarahi rakyat Pahang sejak 11 malam tadi sehingga sesi ziarah orang awam ditamatkan pada 10.30 minit pagi. Jenazah almarhum kemudian diusung keluar dari Balai Rung Seri pada pukul 1.45 minit tengah hari oleh pasukan tentera darat, laut dan udara Malaysia serta polis diraja Malaysia PDRM untuk menaiki van jenazah pada pukul 2.20 minit petang. Setelah sempurna diletakkan di dalam kenderaan berkenaan, kawalan kehormat memberikan hormat diraja sebagai penghormatan kali terakhir. Almarhum diikuti lagu negeri Pahang, Allah selamatkan Sultan kami. Setelah selesai, kawalan kehormat memberikan tafakur junam senjata sebelum kenderaan berkenaan mula bergerak meninggalkan pekarangan Istana Abu Bakar pada pukul 2.35 minit petang ke Masjid Sultan Ahmad Shah. Seramai 75 orang yang terdiri daripada pegawai dan anggota tentera darat, tentera laut diraja Malaysia, tentera udara diraja Malaysia mengetuai pergerakan van jenazah berkenaan diikuti kumpulan jejawat, kadi serta pegawai agama istana serta masjid negeri.